Settle. Okay. So saya nak isikan, sekejap, saya nak isikan saya punya, nampak ke? Saya nak isi air kejap untuk kita pre-clean kita punya bowl. Saya kan masak kat luar, so saya pergi paip je lah kan. Okay. So dalam ni saya dah letak air. Okay, sampai paras tenggelam bowl saya. Lepas ni nanti dah habis live ni, bolehlah nak masak nasi. Okay, saya boleh nak masak. Okay, sekarang ni saya nak pergi ke pre-clean mode. Function pre-clean mode. Okay, so dia ada 4 mode. Dough, universal, fat or caramel and browning. So saya pilih universal. Lepas masak dia tolong basuh pula bowl. Macam Mok Wid nak jadi Mok Chun ke? Aduh, boring-boring kan? Apa salahnya jadi Mok Chun kejap? Mok Chun yang tak berapa cun ni. Kak Wan Hani ni, waalaikumsalam. Sorry baru jawab. Hai Nazra. Kak Mariam, jomlah. Jom buat. Memang best, sedap. Simple je. Tak nampak lah kita punya sotong masalah sedap. Okay. Nampak tak? Sekejap. Okay. So dah boleh nampak dah. Okay, kita tunggu sekejap. Kita punya Thermomix approximately 4 minutes untuk pre-clean. Lepas dah masak tu, dah lah tak berpeluh kan. Dah lah relax. Boleh pakai shawl, lilit-lilit lagi. Terbang-terbang lagi shawl kan. Okay. Jadi sangat senang. Dan lepas masak saya boleh masukkan air. Dan you all juga boleh masukkan juga 1 drop of dishwashing liquid. Bila kita pre-clean the bowl, dan dia akan pecahkan sekali air bersama dengan inilah liquid, dishwashing liquid tadi. Okay, so sangat senang. Okay, so kita tunggu je lah. Nanti lepas ni dah habis live ni, maybe saya nak masak nasi putih. Okay, 18 minit saja guna Thermomix. Okay, dan juga saya nak boil saya punya telur masin. Okay, telur masin, kita ada egg boiler dalam Thermomix, kita ada function egg boiler. So semua dalam ni saya guna. Kalau you all perasan, saya memang tak guna dah saya punya rice cooker, saya tak guna saya punya mixer, okay, bread maker, semua tak perlu. Okay, tak perlu lagi nak slow cooker sebab semua function tu dah ada. Okay, lebih 20 function dalam satu Thermomix. So kenapa kita nak penuhkan dekat kitchen counter kalau kita ada satu mesin yang boleh sediakan semua function untuk kita kan. Sangat-sangat minimalis, mudah dan menyenangkan. Okay, so kita tunggu dia nak siap. Okay, tengah-tengah hari ni kan. Senang dah siap, dah settle dah. Saya relax je kan. Masak tak ada nak, saya tak ada pun nak apa berkecah-kecah ke apa ke. Ni just nanti boleh clearkan. Ini dah settle. Ni pun even splash guard ni, okay, splash guard ni macam saya cakap tadi, dia prevent from splashing oil, okay, oil from splashing. Tapi kalau you all tengok, tak kotor pun, tak ada pun berminyak-minyak. Walaupun kita masak kita punya sotong tadi, okay, tak ada pecik-pecik pun. Dia just macam tadi, macam steam saja. So memang tak kotor, senang. Okay, alhamdulillah, mudah. Okay, minggu depan saya nak buat live juga. Kalau ada rasa nak tengok live apa-apa cadangan ke, boleh tulis di komen nak live apa lagi. Maybe saya boleh consider kita buat next live, kita buat apa yang you all nak. Okay, hai Asma. Asma join mana Asma? Asma, Nurul Asma ni owner Sihat Store. Sihat Store ni dekat Nilai. Kalau siapa yang duduk Nilai boleh pergi dekat Sihat Store depan masjid. Okay, depan masjid tu ada satu store. Dia jual barang-barang
keluaran muslim, ayam-ayam yang organik. Okay, macam ada juga burger patty. Saya kadang-kadang tak nak buat, tapi nak beli yang better option. Saya beli yang brand yang brand Khair kan, kat situ ada. Okay, saya selalu juga pergi situ jumpa Asma. Nanti boleh tengok Facebook Nurul Asma ni, Nurul Asma. Dia memang ada sihat store. Okay, dinilai. Lagi 1 minit je. Lepas masak, biasanya masa kita makan tu, tengah-tengah makan tu dia tengah pre-clean. Bila kita dah habis makan semua, dah settle. By the time kita dah habis makan, dia pun dah habis pre-clean bowl. So, saya just curah aja air dia ni. Saya curah aja air dia. So, air dia saya curah lah kan. Sekarang tak ada sink. So, saya tak boleh lah nak curah. Okay. So, just buang je air kat sini. Buang air dia tu. Okay, and then pergi dekat sink. Okay, boleh bilas dengan sponge yang ada sabun. Macam tu je. Lepas tu dah bersih-bersihkan, lap, and then saya boleh dah lap kering. Okay, so saya boleh ni lah, dah lap kering semua, termasuk lid tu saya akan simpan balik dan letak dia dekat atas base mesin ni. Then kalau ada kotor ke apa, saya lap sikit dekat tepi-tepi ni. Kita nak jaga kita punya mesin kan. Sebab yelah, memang tak ada kotor pun, tapi kadang-kadang yelah ada garam ke apa ke, you just lap je lah tepi-tepi ni. Okay, kita tak nak lah dia kotor-kotor kan. Okay, then dah siap.